Sriwana. Thank you.
Hantaran Puteri Gunung Warisan, bukan zamrud, bukan manika, bukan emas dan berlian. Tujuh talam hati kuman, air mata anak dara, tujuh tempayan. Kesemuanya bukan tuntutan. Jembatan emas juga bukan. Yang dipinta hanyalah kesetiaan, kerelaan dan keikhlasan. Pelengkap syarat Peter.
Come on there, ladies and gentlemen. Tuan-tuan dan puan-puan, shout out by Sriwana.